Ya. Berapa salak? Oh, 15 kan? Salak 15. Salak? Ya, 15 kan? Iya, 15. Ah. Gitu-gitu. Iya, ah, itulah salak. Kau bilang kau enggak kenal. Ada 10 juga. Oh, ada 10. Durian apa ini? Musang King. Berapa lah ini? 60. Kemling Gold. Thailand. Jom. Yang 10 di mana? Hah? Yang 10. Yang begini. Oh, begitu. Iya. Oh, kecil. Oh. Yang madu ada? Ini selak madu. Oh, selak madu. Iya, cuma ini salad dari Tawau. Oh. Ini dan jalan dulu. Oke. Okay. Ada sudah no. Ada sudah duku. Ya itu duku lansat. Iya. Musim sudah kah? Belum. Hei kak. Yeah.